Ustaz Dr. Andas Haji Ismuhadi bin Haji Abdullah. Ustaz Dr. Andus Haji Ismuhadi bin Haji Abdullah. Mudah-mudahan kita ni Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memberi kita ni kesihatan jasmani dan rohani. Dekatkan diri kita dengan Allah melalui salat, mendampingi diri kita dengan Al-Quran. Siapa yang dapat mengucapkan kalimah yang terakhir, kalam terakhir la ilaha illallah, dia akan dijamin masuk ke syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. Nama saya Ermalina binti Haji Abdullah, umur 49 tahun. Saya adik ke-8 dari Allahyarham abang saya Ustadz Haji Ismuhadi bin Haji Abdullah, yaitu anak bungsu. Allahyarham lahir pada 29 hari bulan November 1964. Allahyarham anak kelima dari 8 bersaudara, yaitu saya sendiri yang paling terakhir, yaitu anak bungsu. Jarak saya dengan abang itu ada lagi abang di bawah dia, 2 abang lagi. Beliau lahir di Perlak, yaitu kampung kami di Aceh Timur, Indonesia. Abang bersekolah tamat di peringkat primary, yaitu sekolah dasar nomor 2 Perlak. 1980 abang tamat di SMP, kalau istilah Indonesia SMP, itu sekolah menengah pertama di Perlak juga. Yaitu pada tahun 1983 Allahyarham melanjutkan lagi SMA, yaitu sekolah menengah atas di Langsa. Beliau sekolah pagi, di petang beliau mengajar mengaji. Itulah kelebihan abang itu. Di mana saja dia berada, dia mesti ada murid belajar mengaji. Siapa saja murid, orang tua kah, anak-anak kah, semua dia terima. Seterusnya tahun 1988 beliau melanjutkan lagi belajar di IAIN, kalau istilah di sana IAIN, yaitu University Araniri Darussalam Banda Aceh, peringkat degree. Nama saya Izzatul Husna binti Dr. Haji Ismuhadi. Saya lahir pada 16 Mei tahun 2000. Tahun ini berumur 24 tahun. Saya anak keempat daripada 10 adik-beradik. Alhamdulillah, pada tahun lepas, saya telah menamatkan pengajian di Universiti Sultan Sharif Ali dalam bidang Sarjana Muda, Tahfiz dan Qiraat. Masa tahun 1991, yang menjamin Abi di Brunei ialah one of kenalannya lah. Namanya Haji Muhammad Saham. Selepas itu, ia bekerja sebagai pemandu di sebuah syarikat, pemandu bas. Lepas tu, ia mengajar kanak-kanak mengaji juga, and then ia sempat juga berjual kain-kain baju macam itulah ke rumah-rumah orang. Masa tu juga, ia bekerja sebagai marbot di surau. Sebab masa tu memang ia ada tempat tinggal lah. So memang ia tinggal di surau itu and then terus bekerja sebagai marbot. Abi pernah cerita susahnya untuk mencari kerja tu lah. Because ia ada pendapatan yang stable masa tu. Ia macam just buat semua yang ia dapat lah. Mengajar mengaji based on pengalaman dan ilmunya lah. Masa tu Abi telah diterima di Pusat Dakwah Islamiyah pada bahagian penyebaran dakwah. And then masa tu ia start berceramah lah, sama mengajar kursus
contohnya mengajar mu'alaf or mengajar pasal fikih apa tu. Banyaklah ia mengajar, and then ia ceramah pun di sekolah-sekolah, di sektor-sektor kerajaan. Yang pernah Abi cerita, Abi ceramah di penjara pun pernah, di Shell, BSP pun pernah, di sekolah-sekolah, di masjid-masjid, di mana-mana lah, macam everywhere lah yang ia pernah cerita tu. Tapi memang kalau di alam kerajaan ni, adalah setengah orang yang dangki apa tu, sampai kadang-kadang Abi pernah cerita juga kena fitnah apa, tapi ya biarkan saja kalau orang macam dangki apa tu, just buat yang terbaik untuk dirinya dan buat yang terbaik arah kerjanya lah. Padahal dia yang banyak keluar, kalau macam orang menjemput, contohnya kuliah subuh or di mana-mana lah, contoh ia ketemu orang apa tu, memang ia akan selalu okey saja. Walaupun semua tu ngalih, walaupun kadang-kadang kami pun macam tercari-cari di mana Abi ni, because ia selalu kerja dari subuh sampai malam. Tapi itulah, ia punya perjuangan sebagai seorang pendakwah lah hanya orang. Abi kira balik Indonesia untuk merenew kontrak lah masa tu. Diorang masa tu kahwin pada 17 Ogos 1995 di Indonesia. Lepas 2 minggu diorang kahwin, Abi terus bawa Umi ke Brunei lah masa tu. Pasalnya Abi mesti memenuhi tanggungjawabnya sebagai seorang pendakwah. And then selepas tahun diorang kahwin, pada tahun 1996 abang saya yang pertama dilahirkan. And then dari sana keluarga kami membesar lah. Pada masa tu memang ia banyak berceramah lah di sektor-sektor kerajaan, di sekolah-sekolah, di masjid-masjid. Ia memang mengajar kursus lah di mana-mana juga. Lepas tu Abi pernah mengajar kursus juga di RTB. Orang-orang RTB masa tu terpakai lah cara Abi berceramah ni. And then selepas satu, start dia Abi kena panggil di program-program RTB. Contohnya di Rampai Pagi, program An-Nur, Pesan Da'i. Tapi ketika nyawa sudah dihalkum, sudah dirongkongan, kan kita kembali kepada Allah. Pada masa itu, jeritan apapun kita ni menjerit, Allah Ta'ala tak beri peluang lagi. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ya Allah, undurkan, jangan kau matikan aku ya Allah. Jangan kau matikan aku ya Allah. Panjangkan, takhirkan nyawa aku ya Allah. Supaya aku dapat bersedekah, supaya aku dapat jadi orang saleh. Pada tahun 2014, Alhamdulillah, Abi mendapat kerakyatan Brunei yang dianugerahkan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Pada masa itu, awalnya saya rasa Abi dapat surat dari istana and then kena panggil lah. Pas itu baru Abi beritahu kami semua lah. Awalnya begitu, memang arah Umi and then dia beritahu kami adik-beradik. Alhamdulillah, kami semua terus dapat IC kuning lah masa tu, dapat kerakyatan. Kalau pasal keberatan itu mungkin ada rasanya lah, because semua family Abi and Umi semua di Indonesia, ada yang di Brunei. Kalau ada pun, ada ramai lah. Semua orang tahu kelebihan mendapat rakyat Brunei ni. Kami pun Alhamdulillah senang-senang sejak nyambung sekolah. Macam exam O-level apa-apa pun semua jadi free apa tu. So memang meringankan beban Abi je lah. Salah satu pencapaian Abi yang kami bangga and Abi pun happy masa tu is masa tahun 2018 Abi telah dapat pingat indah kerja baik. Lepas tu pada tahun 2020 Abi pun dianugerahkan pingat kerja lama. Tapi masa tu ia punya majlis kena postpone lah because masa tu COVID. Tu yang menerima pingat tu adalah abang kami yang paling tua lah. Ia yang mewakilkan Abi untuk menerima pingat itu. Kesihatan dan kesakitan merupakan ujian daripada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Khairi Abdillah Siddiqui, anak kepada Dr. Andes Haji Ismuhadi. Saya anak kelima dari 10 orang adik-beradik. Saya menuntut di College IGS Brunei Darussalam. Setahun kemudian,
Abi kena rujuk ke hospital besar, kena suruh endoskopi oleh doktornya. Lepas tu keluar resultnya doktor, okey sudah buasir biasanya. Berapa bulan kemudian, kalau buang air besar, Abi selalu keluar darah juga. First November 2020 Abi kena masukkan ward emergency. Tapi sudah ward emergency, tunggu berapa jam apa, Abi okey, ia punya result pun keluar sudah. Abi kena suruh discharge juga. Pertengahan November, paksa lagi kena bawa ke hospital pasal Abi makin lama. Abi kena masukkan lagi ke ward emergency, kena tahan. Setelah tunggu doktor datang apa, kena suruh masukkan ke ward. 29 November 2020, Abi ulang tahun yang ke-56 tahun. Mari merayakan hari jadi saya. Allah saja yang dapat membalas. Dan kata ni dijumpakan di surga Allah. Kami pun happy lah dapat sama-sama merayakan hari jadi. First Disember 2020, dalam dari itu Abi kena suruh discharge sambil menunggu result Abi MRI sama CT scan. 3 Disember 2020, Abi berjumpa doktor tu, kena suruh awal datang. Sehat kita merupakan ujian dan cobaan daripada Allah. Sakit kita ni pun merupakan ujian dan cobaan daripada Allah. Kami beritahu yang Abi disahkan ada penyakit kanser, sudah stage 4-nya, iaitu kanser kolon rektum. Kami semua memang sedih lah, anda dapat percaya. Masa tu memang balik-balik macam sedih berhabis lah. Tapi kami mesti juga lihatkan yang kami tu strong. Pasal memang Abi yang paling sedih lah. Kami memang selalu bagi semangat untuk Abi sama Umi lah. Dan mesti juga bagi semangatkan supaya orang yang sakit itu bersemangat lagi untuk menjalani perubatan apa semua tu. Jadi kemo ni ia menghilangkan selera makan lah. Jadi dia pulang doktor cakap ada pantang larang. Tapi Abi pun kurang nafsu makanan tu, jadi cepat lamah lah. Makan nasi pun sikit. Jadi makan sop, jatuh makan yang ringan-ringan lah. Lepas tu kemo ni, kalau time kemo, ia nampak sehat tu. Tapi lepas ubat tu habis di badan, ia jadi lamah balik lah. Abi limpah angganya di dalam bilik. Awal 2021 tu kalau Abi lamah, kami hantar ke bilik kadang makan. Jalan pun pakai tungkat juga. Allah beri sehat kepada kita ni untuk menambahkan amal ibadah kita kepada Allah. Dengan kesehatan menyenangkan kita ni untuk beribadah kepada Allah. Malam raya tu semangat Abi susun bunga apa. Pagi raya pun Abi semangat, masih happy lah. Masih angkat bunga apa. Maghrib tu Abi melimpang sekejap. So Abi macam tertidur-tidur. Lepas tu kami suruh tidur di bawah, ada bilik abang. Umi selalu tanya tu, Abi okey? Okeynya. Umi pun risau lah, macam masih tidur saja. Tapi kalau respon bilang masih. Setelah di hospital, dicek apa, sudah dah sadar rupanya. Time maghrib tu, punya doktor, oksigen tu Abi punya menurun bah. Di scan di paru-parunya, banyak kuman di bagian antibiotik apa. Dia bagi oksigen, ada berhenti-berhenti orang melawat. Kami pun bergilir lah, jaga siang, malam, siang, pagi, Umi jaga. Malam kalau tidur hospital, kami juga yang bergilir lah. Makin hari, Abi punya kesihatan ni macam makin menurun. Kayaknya pun suruh doktor nurse masuk lah, suruh cek. Hanya doktor, aninya menapas kiranya sudah bergantung dengan oksigen. Lepas itu pukul 11 kami sebahagian kan balik. Itu tiba-tiba lagi tu kami panjang-panjang Abi sesak kuat. Bagaimana firman Allah Subhanahu wa taala tentang musibah yang Allah berikan? Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tu kami minta maaf apa sama Abi. Tema tu Abi respon masih lah. Itu doktor cek pun oksigennya makin turun sudah. Selalu kami beritahu Abi yang tanat. Kami baca Yasin, dari pukul Abi tanat itu. Abi pun kadang bisik arah abang tua, ya, jangan berhenti Yasin ya. Pukul 7 pagi itu, doktor panggil kami yang Umi, Kairi sama abang gitu.
ya dokter sudah buat yang terbaik lah. Pukul 9 Abi macam tarik sedikit napas itu, macam tarik napas sikit. Lepas tu kami minta maaf lah, cium lagi Abi, salam lagi. Ada doktor ikhtiarkan yang beliau mengembuskan nafas terakhir pada 9 pagi di hospital tersebut kerana kanser rektum stage 4. Abi dulu penapasannya kalau meninggal baik ke rumah dulu, mandikan apa semua, kafankan juga kami sembayangkanlah dulu sebelum sembayangkan lagi lepas zuhur di jami. Kami selalu mengingat satu sama lain, sama abang-abang Abi sudah menjaga kita ni lama sudah, dari sejak lahir sampai tani besar cuma ni. Abi menjaga dengan susah penat Abi. Kami mengenang jasa tu, mestilah kami membalas balik jasa anak kepada orang tua. Kami menjaga dengan ikhlas sepenuh hati. Sebab itu sudah tanggungjawab kita ni sebagai seorang anak kepada orang tua. Apa yang kami buat kepada ibu bapa kami belum tentu membalas jasa-jasa mereka. Abi ialah seorang ayah yang sangat bekerja keras demi untuk menghidupi kami sekeluarga. Dari pagi, siang dan malam tidak pernah kenal lelah untuk berdakwah, menyebarkan ajaran Islam di negara ini. Pesan-pesan yang terakhir sebelum Abi meninggal kepada kami semua, kepada abang-abang terutamanya, untuk menjaga, melihatkan adik-adik yang masih kecil bagaimana solatnya, bagaimana mengajinya. Itu yang selalu Abi pesankan, tolong jaga solat adik-adik, mengajinya setiap hari, jangan lupa. Nasihat yang Yuslo bagi memanglah jaga sembahyang 5 waktu, mesti baik arah orang, layan orang dengan baik walaupun orang itu jahat arah tani, tapi tani mesti balas baik juga. Cari kawan yang baik, jangan tinggal Quran, mesti selalu dibaca setiap hari. Ia pun suka je mendengar kami mengaji. Ia memang happy lah melihat saya dan kakak saya masuk tahfiz itu. Sosok seorang Abi di mata saya adalah seorang hero, pahlawan yang lain dari lain lah. Memang pasal ia selalu buat yang terbaik.
keraja ataupun arah kami kah. Memang terasa lah ia nada tu. Tapi masa ni masih macam kadang-kadang masih macam tidak percaya. Macam rasa ia tu masih dekat rasanya. Macam masih terbayang kalau ia selalu masak di dapur kah ataupun bertanam kah di luar. Satu yang minatnya kan. And then ingatlah sampai masa ni dulu ia selalu mengantar ambil kami sekolah. Ia bercerita sama kami, ketawa-ketawa, berjalan, bawanya jalan makan kah, atau jalan lek wayang apa tu. Walaupun ia sibuk kerja, tapi ia masih spend time lah. Masih cuba untuk spend time sama family. Rindu tu memang rindu lah. Memang dia dapat dicakap lah kalau pasal rindu tu. Kalau, especially kalau macam rasa ngalih apa tu, lihat saja gambar Abi, macam rindu. Everything lah. Kalau rindu pun masa ni, sedekahkan saja Fatihah apa semua. And then, kalau rindu je mana-mana, lawat kuburnya, lihat video-videonya dulu. Ya, memang orang yang paling rajin. Rajin memasak. Dia suka menghias rumah. Itu paling hobi. Sampai kalau dulu-dulu lagi tuh tidak ada orang jual lampu cucul, tapi dia bekareh nanya orang membuat lampu cucul tuh dari lampu biasa itu dia beli desain berkala, jadi kalau malam hari raya kami pasang jadi lawa. Alhamdulillah masa itu kalau ingat dari ingatan saya itu rumah kami lah tuh paling banyak bunga. Itu berkat Allah yarham semua. Kita ni, iaitu orang-orang ditimpa musibah. Apa musibah? Wabak atau sakit? Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan banyakkan berdoa kepada Allah, hampir diri kepada Allah dengan salat dan sebagainya, supaya musibah yang kita ni hadapi menjadikan kafarah bagi dosa-dosa kita ni. Musibah yang Allah berikan kepada kita ni merupakan pintu taubat untuk kita. Banyak-banyak bertobat kepada Allah. Bukan bila diberi kesakitan, kita kata Allah tak sayang. Tidak. Karena Allah sayang, maka Allah beri untuk kita ingat kepada Allah. Itu saja barangkali ada penonton yang dirahmati Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah berikan kita ni kesihatan dan jauh daripada bala bencana dan hampirkan diri kepada Allah. Setakat ini, lebih dan kurang mohon diperbanyak maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.